Kuching City FC terus menjadi pasukan yang kompetitif dalam arena bola sepak negara. Mula menyinar pada kancah saingan Liga Rakyat 2015-2016, kini menjadi penyambung legasi Sarawak pada saingan elit bola sepak Liga Super. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, selepas 8 tahun, skuad The Cat kini menyertai Liga Utama itu secara merit. Kuching City FC bukan sahaja mewakili warga Kuching, tapi ia juga mewakili seluruh penyokong-penyokong setia bola sepak negeri Sarawak yang mana berharap untuk melihat kejayaan Kuching City FC dalam pesta bola Superliga. Sarawak melalui Kuching City FC terus kompetitif dalam agus bola sepak negara diwakili oleh kesebelasan utama yang berkebolehan tinggi, berkaliber serta mempunyai semangat perjuangan berpasukan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran jersey Kuching City FC 2023 di tebingan Sungai Kuching pada Jumaat. Sementara itu, Abdul Karim memberitahu Kuching City FC turut menampilkan aksi membanggakan apabila layak ke suku akhir Piala Malaysia dan Piala FA pada edisi lepas. Pada masa sama, Abdul Karim turut berharap agar penyokong terus memberi sokongan kepada pasukan itu.